Di ibu negara, lebih 2,500 pelajar golongan B40 dari pelbagai sekolah sekitar Bandar Tun Razak menerima bantuan persekolahan sempena program Kembali ke Sekolah. Ahli Parlimen Bandar Tun Razak, Datuk Kamarudin Jaafar berkata, bantuan berupa pakaian dan keperluan persekolahan itu bagi meringankan beban keluarga golongan sederhana dan berpendapatan rendah. Kita tak mampulah memberi 100% kepada semua murid-murid. Tetapi yang kita mampu dan yang kita pilih di kalangan anak-anak kita daripada keluarga kita yang lebih memerlukan. Itu asas utama yang kita lakukan. Dan kita agihkan kepada semua sekolah yang ada dalam Parlimen Bandar Tun Razak, sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan juga. Beliau yang juga Timbalan Menteri Pengangkutan berharap program dapat memberi motivasi kepada pelajar yang menerima sumbangan untuk terus berusaha dan mencapai kejayaan dalam bidang akademik.